te tengo todo. Velasco viejo. No, what the fuck is this? Rekna berita gangin panin itu. Panin itu. Hah? Ada pet pa, berde para keti ni. Entah buat. Ada ni kan. Tapi bandar kau baru. Makam dah ni ada batu batu antara batu baru kita lagi. Oh, anda ni baru. Itu batu yang kena ni. Kau dah ni batu ke? Ah, baru batu ni. Okay, hirana pare hot ne ni mini. Oh ne. Rakkin du ne. Gak ada di nafas.